બે કે દે એ એફ કે હ ઈ ગે કા એલ એમ એન ઓ પે કી આર એસ તે ઉ ફે વે એક્સ યે ઝેડ. અલિફ, બા, તા, સા, ગીમ, હા, દા, લા, રો, જા, શિન, સોક, દો, તો, જો, Rồi. Sa. Khóc. Khóc. Lam. Nun. Wow. Ha. Hàm giả. Dạ. Hi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, delapan, sembilan belas, dua puluh. Hai. Segitiga sama setengah segi lima trapekot bintang lingkar segitiga elip jajar segi delapan bintang baling segi enam. Biru muda, abu-abu, hijau, nila, biru, madu, kuning, merah, merah, biru laut, coklat, ungu, putih, merah, apel, lemon, jeruk, kiwi, labu,
cherry. Mango. Nanas. Pear. Pisang. Semangka. Strawberry. Tomat. Anjing. Ayam jago. Bebek. Burung. Gajah. Kucing. Ikan. Kelinci. Kodok. Zebra. Kupu-kupu. Lebah. Penguin, sapi, harimau. Beca. Kereta api. Kapal terbang. Motor. Bajai. Bis. Kapal laut. Pesawat tempur. Delman. Helikopter. Mobil set. Truk. Hai. Biola. Drum. Gitar elektrik. Gitar akustik. Keyboard. Harpa. Saxophone. Piano. Tamborin, seruling, trompet, silofon. Hai.